Hoki Malaysia TNB 2019, Maybank mencatat kemenangan keempat Liga mengecewakan Nurin Safi Kedah yang tewas di laman sendiri 4-5. Perlawanan menarik dipamerkan kedua-dua pasukan apabila saling berbalas serangan dan jaringan untuk mencari kemenangan. Tamat 30 minit permainan, Maybank mendahului 2-1 tetapi memasuki suku ketiga dan penghujung perlawanan, Nurin Safi bijak mencari peluang menjaringkan gol penyamaan 4 sama minit ke-52 melalui pukulan sudut penalti Baljit Singh Sarjab. Tetapi hasrat Nurin Safi untuk menamatkan saingan sekurang-kurangnya pulang dengan satu mata berkubur apabila Maybank pantas menyerang untuk menjaringkan gol kemenangan minit ke-54 jaringan padang Muhammad Zul Hamizan Awang Abbas. Dan kedudukan ini kekal hingga tamat perlawanan untuk Maybank menewaskan Nurin Safi Kedah 5-4. Maybank kini di tangga keempat dengan 12 mata dan Nurin Safi di tangga kelima dengan 4 mata.